Kenapa bila tukar rim dan tayar buat kereta korang lembap? Eh, bukan pakai My Viking ke? Takkanlah lembap. Mami, tembe. Oh, kena botol. Ini mami lah. Che, tak ada zig gurau je. Kenapa kereta standard boleh sampai top speed yang tinggi? Kenapa pula bila kita tukar rim dan tayar terasa macam berat dan lembap? Dan kenapa bila kita tukar rim dan tayar tak dapat top speed yang macam kita pakai kereta standard. Ha, banyak kenapa ni? Jangan risau. Z akan sharekan teori ini dengan korang dan saksikan video ini sampai habis. Jangan lupa subscribe MG3 Hub dan tekan loceng notification kerana subscribe itu gratis guys. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys Kembali kita di MG3 Hub Zik pun sama juga terfikir dengan korang Masa Zik tukar rim dengan tayar Zik terasa kenapa rasa steering ni macam berat Dan kenapa pickup rasa macam kurang sikit daripada sebelum ni Jadi Zik pun research lah benda ni Teori satu, berat rim. Okey, untuk info ni, sebenarnya benda ni memang sangat basic lah. Kita boleh tahu bahawa kalau kita tukar rim, macam kira rim made in Taiwan ke ataupun rim yang bukan lightweight, memang kita akan rasa berat sebab rim tu bertambah berat. Ha, jadi, standard punya rim bila kita ukurkan dengan rim yang aftermarket, kemungkinan rim aftermarket tu akan lebih berat daripada standard. Jadi, itu akan membuatkan kereta korang-korang lah pickup dan juga top speed. Teori dua, kelebaran rim dan tayar. Ini adalah satu benda yang Zik pun dapat tahu selepas research dalam artikel. Zik bagi contoh lah, selalunya bila kita upgrade rim yang lebar, tayar pun memang best lah bila kita lebarkan. Jadi contohnya, kita ambil tayar lebar yang 185, upgrade kepada lebar 195. Ha, Zik kalau nak cerita pasal fizik ni, tak adalah power. Jadi Zik explainkan cara senang yang untuk korang nak faham. Kita ambil dua kotak eh contohnya kotak A mempunyai keluasan yang kecil berbanding kotak B. Apabila kita menolak dua-dua kotak ni dengan tenaga yang sama ataupun power yang sama, kotak A ni akan pergi lebih jauh. Kenapa benda ni terjadi? Ha sebabnya permukaan kotak A tidak mempunyai geseran yang tinggi berbanding kotak B. Ha jadi samalah konsep dengan tayar 185 dan juga 195. Ha, tayar lebar 185 mempunyai pickup yang lebih daripada 195 kerana permukaan tayar 185 tidak mempunyai geseran yang tinggi berbanding dengan 195. Teori 3. Traction dan trackwear tayar. Ini Zik tak berapa pastilah teorinya. Jadi kalau salah, tolong betulkan ya. Eh. Sebabnya Zik faham daripada artikel. Ha, korang pernah tengok tak tayar korang yang ada traction AA, A, B ataupun C? Ha, serta trackway yang 200 hingga ke 500. Itu sebenarnya mempengaruhi juga acceleration kereta korang. Zik tunjuk satu carta ni ya. Eh. Korang boleh lihat nilai G-Force yang telah dikalkulatkan untuk jenis-jenis traction. Ini adalah G-Force bila kita buat stopping power untuk setiap traction. Jadi traction AA ni, dia lagi melekat dengan jalan tar. So, hipotesis. Hipotesis. Hipotesis hipotesis di sini kita boleh tahu bahawa lagi melekat tayar di atas jalan, lagi banyak kuasa yang diperlukan oleh kereta untuk bergerak lah. Jadi, Benda ni Zik nak bagi formula pun memang Zik tak boleh, nak, nak Zik tak tahulah ha, sebabnya Zik tak tahu apa fizik. Jadi kalau korang yang rasa benda ni teori agak betul ataupun agak salah, komen di bawah. Teori 4. Speedometer Offset. Untuk yang ni, Zik dapat tahu daripada satu artikel yang membuat calculation untuk offset speedometer bila dah upsize rim dan tayar. Apa benda tu Zik? Okey, kalau korang nak tahu, bila kita up rim dan tayar, daripada rim 15 ke rim 17, apabila kita drive 160km per hour, dia tidak akan tepat 160km per hour. Sebaliknya, dia akan jadi 170km per hour. Contohnyalah... Ha, kenapa macam tu pula? Speedometer kereta telah diciptakan untuk ukur satu pusingan lengkap rim dan tayar yang asal. Ha, kalau kita bandingkan rim dan tayar 15 inci dan juga 17 inci, ha, ni korang boleh nampak bahawa rim 17 inci memerlukan satu pusingan lengkap yang lebih lama. Jadi, itulah empat-empat teori yang Zid dapat research untuk kenapa bila korang tukar rim dan tayar terasa berat kereta korang kadang-kadang ha. ada orang yang rasa top speed tak sampai pickup tiba-tiba kurang ha. jadi ini adalah teori-teori yang Zid jumpa untuk Zid sharekan kepada korang jadi korang rasa mana teori antara empat teori ni yang paling betul dan paling macam tak, tak berguna lah ha. komen dekat bawah Zik nak tahu apa teori korang dan apa juga pandangan korang. Jadi itulah episod untuk hari ini. Semoga video ini bermanfaat kepada korang. Semoga korang dimurahkan rezeki. Jangan lupa like, subscribe, komen video di bawah. Dan kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan ciao.